buat macam papa cakap tu. Rain apa suci. Kenapa lah? Tembulan. Okey. Cukup jangan gulung ya. Angkat letak atas rumput. Pelan-pelan, pelan-pelan. Okey, angkat pelan-pelan. Letak atas rumput. Okey. Okey. Dah. Pandai. Okey. Okey, biar buka drag. Buka. Ah, buka. Ah. Okey, buka. Okey, angkat lepas sikit tali. Okey. Okey. Okey, dah. Okey, pandai. Dapat ikan apa ni? Bulan. Bulan pakai geli-geli. Okey. Besar. Ini besar sikit. Okey, tengok muka. Muka happy dah berapa ekor? 4 ekor. Empat. Tu 3, 4 macam mana? Okey, pandai. Okey, pergi depan ke. Okey, lepas perlahan dalam air. Okey, buka. Eh, nah tepi sikit. Apa ambil? Tepi. Pegang kamera apa? Pegang kamera. Aduh, raya. Tak boleh tentu ni bila apa raya ni masuk tangan. Ha. Okey. Okay. Tolak dalam air. Okey, tolak dalam air. Ha, tolak dalam air. Pakai tangan tolak dalam air. Tolak. Okey dah. Tak tunggu. Ah, nak tunggu kenapa? Dah. Dah pergi. Tengah sini.